Assalamualaikum and good evening. Today, 19 April 2017, from Tok Ayah Bakery, Bandar Baru Uda, Johor Bahru. And I'm here bring up about D-Money Drive Innovation Project by PPRN, that is Public-Private Research Network. This project handling is in collaboration of Polytechnic Seberang Perai with Tok Ayah Food Industries and Muhammadiyah Food Industries. Saya sekarang bersama dengan Major Haji Zulkifli bin Haji Arifin selaku pengarah Politeknik Seberang Perai. Baiklah Tuan, boleh ceritakan sedikit ataupun kongsikan sedikit tentang pandangan Tuan tentang program kita pada hari ini? Terima kasih kepada PoliTV. Program kita hari ini adalah program untuk penyerahan projek PPRN untuk syarikat Tok Ayah dan juga syarikat Muhammadiyah Food Industry, di mana kita telah berjaya menghasilkan 3 buah mesin, iaitu 2 mesin untuk syarikat Tok Ayah dan 1 mesin untuk syarikat Muhammadiyah. Now with me Ms. Nurhazrin binti Saifuddin as Director of Muhammadiyah Food Industries. Okay Ms, can you tell me about the objective of the program? The objective of the program is very good to the SME industry in Malaysia, where the SME could meet the requirement for the machine that we are applying. When the machine will meet with a requirement, it will be automatically furnish us the economic in our business. Sekarang saya bersama dengan Cik Adnan bin Abdullah selaku pengarah Tok Ayah Food Industry. Sebenarnya apakah kelebihan projek ini pada syarikat ini dan pada masyarakat di luar sana? Antara kelebihannya sebab kadang-kadang pengeluaran kita agak terhad bila pekerja tak ada, tapi bila dengan adanya mesin kita harap tak ada yang merungut kerana tak dapat roti lah masa datang kan. So kita pun dapat, insyaAllah selepas ni kita dapat supply ke seluruh negara, insyaAllah.